Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good day to all. So kita masuk 6.3 iaitu light dependent reaction, but before we enter the process, kita belajar dulu berkenaan dia punya photosystem. So photosystem ni duduk pada thalocode membrane pada chloroplast. Pada thalocode membrane ni kita akan ada photosystem yang terdiri pada reaction center dan juga several light harvesting complexes. So ini adalah photosystem kita. Reaction center ni terdiri daripada primary pigment dan juga primary electron acceptor. So primary pigment ni yang cikgu dah bagi tahu sebelum ni iaitu terdiri daripada sama ada chlorophyll A P680 ataupun chlorophyll A P700. Manakala primary electron acceptor ni adalah yang capturekanlah elektron daripada primary pigment. So primary electron acceptor dengan primary pigment akan form reaction center. Manakala light harvesting complexes pula adalah komponen yang mengelilingi reaction center ni. So light harvesting complexes ni terdiri daripada photosynthetic pigment yang selain daripada chlorophyll A P680 dan chlorophyll A P700. Contohnya macam chlorophyll A yang number lain ataupun chlorophyll B ataupun carotenoids lah. Contohnya macam keratin, xanthophyll, phyphytin tu. So dua-dua benda ni akan membentuk photosystem. So dalam kita punya proses untuk light dependent reaction, we have two types of photosystem, which is the first one is photosystem 1 and another one is photosystem 2. Dan kedua-dua photosystem ni akan embedded pada ni, nampak ni phospholipid bilayer, iaitu pada thalocode membrane lah. So membrane pun dia ada sifat phospholipid bilayer dia juga. So di atas ni adalah stroma, manakala bawah ni adalah lumen ataupun thalocode space. So kamu nampak ni lebih kurang sama kan, macam ETC kan, dia jauh sikit kan. Alright. So ini adalah penerangan berkenaan dengan photosystem tadi, so cikgu dah sebut. So kalau dia adalah photosystem 1, maksudnya reaction centernya tengah-tengah tu ada primary pigment iaitu chlorophyll A P700. Maksudnya dia akan absorb light wavelength pada 700 nanometer. Tapi kalau dia adalah photosystem 2, so primary pigmentnya adalah chlorophyll A P680, maksudnya dia absorb wavelength pada 680 nanometer. Okay, so kita akan go through benda ni dalam tajuk 6.3. So kamu buka nota 6.3, light dependent reaction. So the learning outcomes adalah to explain the cyclic and non-cyclic photophosphorylation. So ini adalah methods untuk menghasilkan ATP dan juga NADPH++. So kita akan tengok satu persatu. So ini adalah pengulangan. So photosynthesis occurs in the chloroplast. Light dependent reaction occurs pada thalocode membrane. So kita akan capture the light dan kita akan tukarkan H2O menjadi O2. So dalam light dependent reaction kita akan hasilkan ATP dengan NADPH which will be used in 6.4 iaitu Calvin cycle nanti. Alright. So there are two types of light dependent reaction iaitu non-cyclic electron flow dan cyclic electron flow. Kalau non-cyclic maksudnya elektron dia pergi direct je lah, dia tak akan U-turn. Tapi kalau cyclic electron flow maksudnya elektron dia akan cycle. Okay, so kalau non-cyclic involve both photosystem 1 and 2, tapi cyclic only involve photosystem 1. So ni cikgu akan terang kejap lagi lah. Okay, so ni semua adalah proses dia. Okay, so cikgu nak terus go through berkenaan dengan dia punya details. Alright, so kamu keluarkan selai kertas, buat dah bentuk landscape. So cikgu dah buat dah lukisan yang ini supaya dapat jebat masa. So kamu letakkan title 6.3 light dependent reaction. Okay, untuk light dependent reaction, photosystem tu dekat sebelah kiri, photosystem 1 dekat sebelah kanan. So cikgu dah beritahu sebelum ni, photosystem terdiri daripada yang besar bulat ni adalah reaction center. So dalam reaction center ada primary pigment. Kalau untuk photosystem 2 P680, kalau untuk photosystem 1 P700. So yang ni cikgu besarkan sikit So selain daripada primary pigment, we also have the primary electron acceptor dalam reaction center ni. Dan keliling reaction center ni adalah light harvesting complexes yang terdiri pada chlorophyll A selain 680 dengan 700 dan juga chlorophyll B, carotenoids. So ni adalah bulatan-bulatan photosynthetic pigment yang lain tu lah. So cikgu buat keliling macam ni. Okay, so sama juga untuk photosystem 1. Okay, photosystem 1 pun benda yang sama. Dia pun ada dia punya reaction center, ada primary pigment, cuma beza P700, ada primary electron acceptor dan ada juga light harvesting complexes tepi ni. Dan selain daripada this component of photosystem, we also have the components untuk electron transport chain, iaitu yang ini PQ, iaitu plastophenone, cytochrome complex dan plastocyanin untuk yang first ETC. Manakala yang kedua punya ETC, iaitu yang duduk pada photosystem 1, dia adalah ferredoxin, FD, dan selepas tu adalah NADP+ reductase. Ini adalah sebenarnya enzim lah sebab ada ASE belakang. Alright, nama penuh dia ni kita letak kat tepi ni.
So PQ tadi adalah plastoquinon. Lepas tu CYT kompleks ni nama penuhnya adalah cytochrome kompleks. Yang ni bukan cytochrome C macam dekat dalam ETC cellular expression dia memang cytochrome kompleks. Beza sikit lah. Lepas tu PC adalah plastocyanin. Dan yang ini FD ni adalah ferredoxin. Okay, so ni nama penuh dia lah. Yang ni kamu kena faham sendiri lah. P680 ni sebenarnya adalah klorofil A P680 dan klorofil A P700. Okay. So kita lihat dulu proses dia. Okay, kita terus masuk non-cyclic photophosphorylation. So the proses adalah light. Light ni sebenarnya adalah nama general. Tapi sebenarnya partikel dia adalah namanya photon. So kalau awak dah advance, awak kena letak jadi photon lah, bukan light. So photon ni will be absorbed by one accessory pigment. So cikgu buat bentuk staggered macam ni lah supaya nampak dia adalah light energy. So one accessory pigment absorb it and then it will pass the photon from one accessory pigment to another. So dia akan pass lah. So yang dipaskan ini adalah photon bukan elektron. Belum lagi. So ini adalah photon, bukan proton. Proton H+, ni photon. Okay, so from one accessory pigment to another accessory pigment until it reach the primary pigment dalam reaction center. So primary pigment in the reaction center ni akan absorb this photon dan dia akan menyebabkan elektron dalam primary pigment ni become excited sebab dapat energy tu. So bila dia become excited, dia akan being raised into higher energy level dan dia akan naik sampai ke primary electron acceptor. So kita buat arrow. Arrow ni adalah daripada chlorophyll A P680 iaitu pada primary pigment kat sini pergi ke primary electron acceptor. Dan yang naik ni adalah elektron. Dan biasanya dia adalah 2 elektron lah. Cuma kamu tak pernah disuruh pun lukis ni. So sebenarnya kalau dalam essay kamu just sebut elektron sahaja. So the electron in the primary pigment chlorophyll A P680 is raised into higher energy level and being accepted by primary electron acceptor. So proses yang ini bila dia raised into higher energy level kita panggil dia sebagai photoactivation. Okay, so kita namakan dia. So cikgu warnakan biru So ni nama proses ni photoactivation. So nampak yang dipaskan from one accessory pigment to another adalah photon. Tapi yang kemudian sampai dekat sini, energi ini akan diabsorb oleh elektron yang ada pada primary pigment. So elektron dalam primary pigment ini bukan energetic, jadi raised into higher energy level. So elektron tu yang akan jump, bukannya photon. Dan bila primary electron acceptor receive this electron, maksudnya dia reduce. Jadi cikgu dah beritahu sebelum ni, tak boleh satu benda tu sentiasa berada keadaan reduced state. So therefore, apa yang berlaku adalah primary electron acceptor ni akan pass pula the electron pergi ke plastoquinon. So kat sini pun sama, 2 elektron. Dan sama juga bila plastoquinon receive the electron means it will be reduced. Primary electron acceptor is oxidized. So after that, plastoquinon akan paskan pula elektron tersebut pergi ke cytochrome complex. So cytochrome complex pula yang akan reduce, plastoquinon pula yang akan oxidize. Lepas tu cytochrome complex pula akan paskan elektron tu pergi ke plastocyanin. So cytochrome complex is oxidized, plastocyanin is reduced. Dan cikgu dah beritahu ini adalah electron transport chain. Cytochrome kompleks ni komponen dia lebih kurang sama macam NADH dehydrogenase, cytochrome C oxidase, cytochrome C reductase. Konsepnya sama. Bila the 2 elektron yang high energy ini dipaskan melalui dia, jadi energi yang ada pada dia akan digunakan untuk pump the hydrogen against concentration gradient, iaitu proton pump lah. So bila hydrogen itu dipump against, jadi ada accumulation of hydrogen dekat atas ni, jadi hydrogen high concentration pergi ke bawah, dia akan lalu ATP sintes. So bila lalu ATP sintes, kita akan dapat hasilkan ATP. Okay, so kita buat arrow untuk hasilkan ATP. So untuk hasilkan ATP, of course lah perlukan ADP plus BI. So akan dapat ATP. Okay, so bila 2 electron being passed to the cytochrome complex, so the energy from the 2 electron will be used to pump the hydrogen against concentration gradient melalui proton pump. And after that, the hydrogen akan flow balik pergi ke bawah melalui ATP synthase, iaitu prosesnya chemiosmosis lah. So proses ini kita namakan dia sebagai photophosphorylation. Sebab dia adalah proses penghasilan ATP dibantu oleh light energy yang datang daripada photon tadi. Okay, so photophosphorylation kita namakan dia. So the 2 elektron ni kemudiannya akan pergi ke photosystem 1. Tapi cikgu nak hold dulu sebab cikgu nak cerita pula apa yang jadi pada photosystem 1 at the same time
all this photo activation dengan photo phosphorylation occur dekat photosystem 2. So what happen masa photosystem 1 ni? Okay, so sama juga macam tadi. So photon ini pun sama, will be absorbed by one accessory pigment. Dan lepas tu, accessory pigment ni akan paskan this photon from one accessory pigment to another. So dia main passing-passing lah until it reach the primary pigment iaitu chlorophyll A P700. So bila photon reach the primary pigment of chlorophyll A P700, so electron dalam primary pigment ni akan become photoexcited. The two electron will be raised to the higher energy level iaitu primary electron acceptor. So sama juga kita buat arrow naik ke atas tadi. So prosesnya samalah, photoactivation juga macam ni. So these two electron is raised to higher energy level and be accepted by primary electron acceptor. So kemudian primary electron acceptor akan paskan the electron pergi ke ferredoxine. Okay, so ferredoxine will be reduced, primary electron acceptor will be oxidized. And then ferredoxine takkan sepanjang masa dia akan ada pada reduced state kan. So dia akan paskan the electron pula pergi ke NADP+ reductase. So NADP+ reductase is reduced, ferredoxine is oxidized. So these two electron kemudian akan being captured by this NADP+ reductase untuk tukarkan NADP+ menjadi NADPH+H+. Sebab nama dia pun NADP+ reductase. So maksudnya dia function untuk substrate nama NADP+ lah. Okay, so kita buat arrow untuk produk dia. So dia akan guna NADP+ plus 2H+. Okay, so NADP+ plus 2H+, bila accept the electron kat sini, dia akan jadi NADPH+H+. So produk yang kita dapat daripada non-cyclic photophosphorylation adalah ATP 1 dan NADPH+H+, satu lagi. Okay, bila elektron yang dekat photosystem 2 being raised into higher energy level and accepted at the primary electron acceptor, dekat primary pigment chlorophyll A P680 ni sebenarnya dia telah kekurangan 2 elektron tersebut. Jadi siapa yang akan ganti these 2 elektron? Namanya adalah water. So water akan hasilkan the 2 elektron dan the 2 elektron akan replacekan tempat ni lah. Okay, so H2O will be broken down into 2 electron, 2H+ and also half oxygen. Dia terbalik dengan proses yang sebelum kamu belajar dalam tajuk ETC, oxidative phosphorylation tu. So the 2 electron akan pergi ke primary pigment P680. So kita buat 2 electron kat sini. Okay, the remaining yang lain adalah 2H+ and half oxygen. Proses ini kita panggil dia sebagai photolysis of water. Okay, so ni kamu boleh namakan. So kat sini nampak ada 3 proses iaitu photoactivation, photophosphorylation dan juga photolysis of water. So photoactivation untuk raiskan the electron to higher energy level bila these 2 electron become photoexcited. Photophosphorylation untuk hasilkan ATP, manakala photolysis of water adalah untuk break the water dan this will release the 2 electron yang akan replacekan tempat 2 elektron yang dah pergi ke photoactivation tadi. Okay, so yang itu maksudnya 2 elektron telah pun been replaced dekat photosystem 2 punya primary pigment. Tapi how about the P700 punya primary pigment? Kan the 2 elektron already been released to the primary electron acceptor kan? So maksudnya dia pun sama juga kurang 2 elektron. Bila kurang 2 elektron, maksudnya primary pigment chlorophyll A ni sebenarnya ada charge positif. So ada charge pula kat situ. So therefore kita nak bagi dia neutral balik. So therefore kita ambil the 2 elektron yang datang daripada plastocyanin tadi. So tadi nampak ni dia macam lagging kat sini kan. Sebenarnya the 2 elektron will be passed to primary pigment P700. Okay. So nampak ni. Semua benda mesti kena replace. Jadikan dia normal balik. Okay. So these 2 elektron masing-masing tak akan pergi patah balik lah. So kalau contohnya cikgu namakan elektron ni dengan nama lain-lain. Okay, contohnya yang dekat photosystem 1. Okay, tu elektron yang ada kat photosystem 1 nama Jet Li. So Jet Li become photoexcited, jadi famous. Okay, so bila dah famous, kemudian tak lama lepas tu dia meninggal pula. So dia dah meninggal terus duduk dalam NADPH++. Dah tak boleh pergi mana dah. Tapi elektron nama Jackie Chan ni daripada photosystem 2 P680 dia become photoexcited, pergi ke primary electron acceptor. So buat movie dekat negara dia. Lepas tu dia berjaya famous, jadi hasilkan ATP. Tapi lepas tu dia kurang energi. Dia duduk diam-diam dulu dekat P700. Tapi sebab ada photon datang ni, tadi bagi energi pada dia balik, so dia jadi excited balik. Okay, berjaya tembus Hollywood. So buat movie. Nanti kamu pun tahu, dia pun manusia pun dia takkan hidup lama kan. So dia pun akan ada masa dia juga.
So siapa yang ganti Jackie Chan? Ni Lee Min Ho. Lee Min Ho ni datang, tak tahu dia nak pergi mana kan. So sama pun jugalah. Proses ni sama. Okay. So kita akan nampak elektron tu tak akan patah balik pergi tempat asal. Itu adalah non-cyclic photophosphorylation. How about cyclic? So cyclic adalah persamaan dia guna benda yang sama. Cuma dia hanya melibatkan photosystem 1 ni sahaja. So kita tengok proses dia satu persatu. Dan cikgu akan gunakan arrow yang warna lain. So cikgu warna biru ni. So sama juga, photon will be absorbed by accessory pigment. So accessory pigment akan pass the photon from one accessory pigment to another until it reach the reaction center of P700 chlorophyll A. So primary pigment P700 akan absorb this photon, akan menyebabkan the two electron pada dia akan become photoexcited. So berlaku proses photoactivation. So dia pun sama, akan be raised to higher energy level. So this two electron will be accepted by primary electron acceptor, and then again sama juga dia akan be passed to the ferredoxin. So ferredoxin will be reduced, primary electron acceptor will be oxidized. Kemudian ferredoxin ni tak boleh pass pergi ke NADP+ reductase. Untuk cyclic photophosphorylation, functionnya bukan untuk hasilkan NADPH. Dia hanya function untuk ATP sahaja. So ferredoxin ni akan dipaskan terus ke cytochrome complex. Okay, so kita buat arrow panjang sikit lah. So kat sini 2 elektron. Okay, so cikgu panjangkan sikit lah ni sebab cikgu tak nak ubah kedudukan ferredoxin. Kalau kamu tengok lecture notes kamu, dia pindahkan ferredoxin daripada elok-elok ke sebelah sini kan, dia pindah ke sini. Tapi cikgu tak nak ubah, nanti kan nampak macam ada 2 ferredoxin pula. Okay, so kita just buat je arrow kat sini, tak ada masalah pun. So ferredoxin will pass the electron pergi ke cytochrome complex. Cytochrome complex reduce, ferredoxin is oxidized. And after that, cytochrome complex akan paskan pula elektron tersebut pergi ke plastocyanin. So plastocyanin reduce, cytochrome complex oxidized. So samalah bila macam tadi, bila cytochrome complex menerima the high energy electron, so energy tu akan digunakan untuk pump the hydrogen against concentration gradient melalui proton pump, dan lepas tu dia akan flow balik turun ikut ATP sintes melalui proses chemiosmosis, so dapatlah ATP. So kita akan dapat ATP juga untuk cyclic photophosphorylation. So bila energi tadi digunakan oleh the two electron untuk hasilkan ATP, maksudnya yang dah pergi ke plastocyanin ni low energy electron lah. So macam mana dapat balik energi tu? Dia akan pergi balik ke P700 dan dia akan tunggu photon yang baru untuk datang hit dia balik. So energi tu walaupun dia telah reduce, tapi nanti akan ada light energy baru yang akan datang strike untuk bekalkan energi yang baru pada dia. Okay, so elektron yang ni duk cycle, main cycle kat sini je. Contoh macam nama elektron ni Wumbin kan. Daripada zaman cikgu dulu lagi famous kan Wumbin. Sampai sekarang pun famous lagi Wumbin, walaupun dah tua kan. Okay, so dia duk main cycle je lah. Okay, elektron yang sama. So ini adalah non-cyclic photophosphorylation, involve 3 benda: photoactivation, photophosphorylation and photolysis of water. Hasilkan ATP dengan NADPH++. Tapi yang warna biru ni adalah untuk cyclic photophosphorylation. Dia hanya involve photosystem 1 sahaja, hanya involve proses photoactivation dengan photophosphorylation sahaja. Tak ada photolysis of water dan only ATP sahaja yang akan terhasil. Alright, so itu adalah perbezaan dia lah. Okay, so yang ni kamu boleh labelkan. So kalau ada warna hijau tadi non-cyclic photophosphorylation, tapi yang warna biru cyclic photophosphorylation. So ini dia punya summary dia. Itu je lah untuk bahagian light dependent reaction. Okay, so kita tengok nota kalau ada yang tertinggal. So water yang undergo photolysis tadi, nanti produknya tu elektron pergi replace elektron yang dalam photosystem tu yang hilang tadi. Half oxygen akan tunggu another oxygen untuk form oxygen. Lepas tu, hidrogen ni akan stay dalam thalocode space lah untuk tinggikan konsentrasi hidrogen. So ini adalah rupa ETC yang first tu. So plastoquinone, cytochrome complex dengan plastocyanin. Dalam stroma, hydrogen concentration lebih rendah daripada thalocode space. Thalocode space hidrogennya tinggi. So ini adalah thalocode space. Yang atas ni stroma jugalah. So bila stroma kat sini hydrogen concentration adalah rendah tu tadi. So hydrogen concentration yang rendah, dia akan pump hydrogen against concentration gradient menggunakan active transport. So energy tu provided daripada 2 elektron tadilah. So lepas tu dia akan melalui ATP synthase down concentration gradient daripada high pergi ke low. So ini akan digunakan dalam proses chemiosmosis untuk menghasilkan ATP. So dapatlah ATP kat sini. So itu dia punya cara macam mana boleh terhasil ATP masa photophosphorylation tu. Yang ni pula adalah untuk penghasilan NADPH.
So dia adalah satu enzim iaitu NADP+ reductase. So akan ambil dua elektron tu combinekan dengan NADP+ dan hidrogen. So akan dapatlah NADPH plus H+. Ini sebenarnya dua hidrogen bukan satu hidrogen. Okey. Masa bila nak berlakunya cyclic photophosphorylation? Okey, kebanyakan masa yang paling common adalah non-cyclic photophosphorylation sebab untung dapat dua-dua. ATP pun dapat, NADPH plus H+ pun dapat. Ada masa pokok kena switch ke cyclic photophosphorylation sebab nanti bila nak masuk dalam Kevin cycle akan guna 9 ATP dan 6 je NADPH. Maksudnya 6 NADPH dengan 6 ATP memang boleh dapat daripada non-cyclic sebab dapat dua-dua kan. Tapi the remaining 3 yang tak cukup tu kita kena buat cyclic photophosphorylation sahaja. Sebab cyclic photophosphorylation hanya hasilkan ATP. So kita akan buat 3 kali turn cyclic photophosphorylation dan 6 kali turn non-cyclic photophosphorylation. Itu yang dimaksudkan masa bila kita perlu guna cyclic. Alright, so itu sahaja kelas untuk tajuk ni. Thank you.